Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, bertemu lagi dalam video pada kali ini. Masih lagi dalam chapter 2, trigonometry. Cuma pada video pada kali ini, saya akan ajar awak lebih lanjut berkenaan graf dan sudut yang melibatkan sin, cos dan tan. Okey, kita teruskan lagi pembelajaran kita. Okey, yang pertama sekali, awak perlu tahu berkenaan coterminal angles. Okey, kita baca dulu. Coterminal angles are angles in standard position. Angles with the initial side on the positive x-axis that have a common terminal side. For example, 30, negative 330 and 390 degrees are all coterminal. Okey. Kenapa dikatakan semua ni coterminal? Sebab dia bermula daripada initial side x axis positive. Okey. Daripada positive axis of x ni. Okey. Kemudian dia mempunyai terminal side yang sama. Okey. Contoh 30 darjah. Okey. Kemudian negatif 330 darjah dan positif 390 darjah. Okey, kenapa dekat sini ada nilai positif dan negatif? Okey, awak perlu tahu sudut kita boleh baca dia daripada dua arah. Okey, contoh yang pertama 30. Katalah kita baca dia daripada x-axis. Okey, ikut arah lawan jam. Sudut-sudut yang kita baca arah lawan jam ni semua bernilai positif. Itu cara biasa kita baca sudut lah. Okey, kalau kita baca dia daripada bawah, kita ikut arah jam, sudut dia mesti dibaca secara negatif. Okey, so kalau awak dapat sudut nilai negatif tu, maksudnya awak tahulah sudut tu dibaca daripada bawah x axis. Okey. Okey, kemudian katalah awak diberi sudut 330 darjah, negatif 330 darjah. Okey, then dia minta awak cari dia punya coterminal angle. So cara dia, awak tahu nilai ni tadi 30, dia punya coterminal angles dia kalau baca daripada bawah 360 tolak 330. Okey, so dapat sudut 30 darjah. Okey, cumanya yang 30 darjah ni kita baca ikut arah lawan jam. So nilai dia positif. Okey, so tadi kalau dia bagi sudut negatif 330 darjah, so coterminal angle dia adalah 30 darjah. Okey, sebaliknya kalau dia bagi sudut 30 darjah, dia suruh awak cari dia punya coterminal angle. So cara dia, awak boleh kira macam ni lah. 360 tolak 30 darjah. Okey, sama dengan 330. Okey, cumanya yang 330 ni kita baca dari arah yang bertentangan. So mesti ada nilai negatif dekat depan. Okey. So kita baca dari, kalau baca dari atas nilainya positif. Kalau baca dari bawah negatif 330 darjah. Negatif eh. Kita baca dia negatif. Okey. Sama juga dekat sini. Definition of coterminal angles. Angles that have the same terminal side. Macam saya cakap tadilah. Dia start daripada x-axis yang sama. Positive side. Dan berakhir pada terminal side yang sama. Okey. Cumanya nak mudah. Awak kira yang 360 tadilah. Nilai total antara dua sudut coterminal tadi adalah 360 darjah. Okey, so ini adalah contoh-contoh coterminal angles. Okey, yang pertama, katalah dia bagi awak 110 darjah. So nak cari dia punya coterminal angles, awak tolakkanlah 360 darjah. Tolak dengan sudut diberi tadi. 100
10 darjah K sama dengan 250 darjah K. Cumanya bila 110 tadi dah dibaca daripada atas, 250 ni kita baca dia daripada bawah. So kena ada nilai negatif dekat depan ni. Negatif 250 darjah. Okey. Okey, katalah itu salah satu cara. Katalah awak wakilkan alfa sebagai sudut biasa. Okey, kemudian beta ni pula adalah dia punya sudut koterminal atau koterminal angle. Okey, katalah dekat sini dia bagi alfa sama dengan 45 darjah. Okey, macam mana nak cari kita punya beta koterminal angles? So, sama jugalah beta sama dengan K atau sebab tadi ada nilai negatif dekat sini kan. Kalau nak tulis dalam bentuk ayat matematik yang proper, kita kira dulu. K, 360 tolak 45 darjah K. So, ini secara logiknya kita akan dapat positif 315 darjah. Okay, so beta tadi adalah kita punya koterminal angle kan? Okay, so kita boleh jawab sebagai so beta sama dengan negatif 315 darjah. Sebab kita baca dia daripada arah yang bertentangan. Okay, arah jam. Arah putaran jam. Yang ni tadi arah lawan jam. Okay. Okay, sama juga dengan yang ni. Okay, saya terbalikkan. Soalan juga dia boleh bagi alfa awak, sudut awak adalah negatif 330 darjah. Okay, then dia minta koterminal angle bagi negatif 330 darjah ni. So, samalah awak tolakkan 360 darjah. Okay, tolak dengan 330 darjah. Okay, dekat sini awak tak perlulah nak tolak nanti jadi tambahkan. Tak perlu. So, ikut logik dekat sini. Nak dapatkan sudut ni satu putaran lengkap 360. So, kita terus je tolakkan 360 tolak 330. Okay, sama dengan 30 darjah. Okay, oleh kerana yang ni tadi negatif, kita baca dari bawah. So, dia punya koterminal angle kita baca dari ikut atas. Okay, arah lawan jam. Okay, so tadi kita dah assign beta sebagai kita punya koterminal angle. So, jawapan kita beta sama dengan 30 darjah. Okay, so dia boleh tanya dua. Sama ada koterminal angle bagi positive angles atau koterminal angles bagi negative angle. So, awak tahulah ambil ikut dia punya opposite side. Okey. Okey, contoh yang seterusnya, katalah kita ada 120 darjah. Okey, ni sudut kita 120 darjah. Ni alfa dengan beta ni just andaian sahaja. Kadang-kadang boleh pakai theta dan theta prime macam tu. Okey, ikut keadaan. Okey. Okey, ni sudut alfa sama dengan 120 darjah. So, kita nak cari dia punya koterminal angles. So, kita tahu sudut lengkap adalah 360. So, 360 tolak 120 darjah. So, sama dengan 240 darjah. Okey, oleh kerana kita baca dia dari bawah ni. Okey, mengikut arah jam. Okey, so kita baca dia dengan nilai negatif. So, beta kita sama dengan negatif 240 darjah. Okay, so itu adalah untuk koterminal angles. Okay, seterusnya kita nak belajar berkenaan reference angle. Okay, reference angle is the acute angle between the terminal side and the x-axis. The reference angle is always positive. Okay, so ini poin-poin yang awak kena tahu. Always positive. Acute angle. Acute maksudnya dia less than
90 degrees. Okay, in other words, the reference angle is an angle between being between by the terminal side and the x-axis. Dia sentiasa antara terminal side dan x-axis dengan paksi x. Okay, so sekarang kita tengok keempat-empat kuadran. Okay, kalau dalam graf, atas graf kita tahu ada empat kuadran. Ini kuadran satu, kuadran dua, kuadran tiga dan kuadran empat. Okay, contoh yang pertama. Okay, kalau pada first quadrant, sudut yang kita ada itu sendiri adalah kita punya reference angle. Okay, katalah dekat sini saya pakai theta sudut diberi, given angle. Okay, dan theta prime sebagai kita punya reference angle. Okay, so pada kuadran yang pertama, okay, theta kita adalah sama dengan okay, reference angle kita itu adalah kita punya theta. Okay, theta yang diberi itu adalah kita punya reference angle. Okay, sebab dia duduk pada kuadran yang pertama. Okay, kemudian pada kuadran yang kedua. Okay, macam mana kita nak cari kita punya reference angle? Okay, pada kuadran yang kedua, mestilah sudut kita lebih daripada 90 darjah. Okay, so kita tahu tadi, sudut reference adalah sudut yang sentiasa rapat dengan paksi X dan terminal. So, ini bukan kita punya reference angle lah. Reference angle kita yang kecil ni. Okay, so macam mana nak kira dia? Reference angle sama dengan 180 tolak dengan sudut yang diberi. Okay. Okay, pada kuadran ketiga pula, of course dia akan lebih daripada 180 darjah. Okay, ni kosong. 90. 180. 270. Okay, then dia sampai sini balik dah 360 darjah. Okay, kalau dia lebih melebihi pada kuadran yang ketiga ni, so maksudnya dia lebih daripada 180 darjah. Tapi kita tak nak sudut yang besar ni sebagai kita punya reference angle. Kita nak sudut yang sentiasa rapat dengan paksi X dan terminal side. So sudut yang inilah macam mana nak kira. Okay, so reference angle untuk kuadran yang ketiga ni adalah sama dengan reference angle tadi ada prime ni. Okay, sudut yang diberi ni tolak dengan 180 lah kan. Kita nak cari sudut yang kecil ni. Okay, so sudut yang besar ni maksudnya sudut yang diberi tolak dengan 180 darjah. Okay. Okay, kemudian kalau diberi sudut pada kuadran yang keempat, okay, ni tadi 270. Dia mesti akan lebih daripada 270 darjah. Still kita nak sudut yang kecil ni sebagai kita punya reference angle. Itu adalah kita punya reference angle. So macam mana nak kira dia? Reference angle sama dengan, okay, macam mana nak kira ni? Okay, nak cari sudut kecil ni. Okay, maksudnya 360. Satu pusingan lengkap ni 360 darjah. Tolak dengan sudut yang diberi. Tolak theta. So, nanti kita akan dapat nilai untuk kita punya reference angle. Okay. Ni tadi kuadran yang pertama tadi. Maksudnya, sudut yang diberi adalah kita punya reference angle. Atau nak cari kita punya reference angle pada kuadran yang pertama, kita just refer pada sudut yang diberi je lah. Dua-dua tu nilai dia sama sebab kurang daripada 90 darjah.
Okey, yang ini pun samalah ulangan nota tadi. Reference angle. Okey, katalah standard angle atau angle yang diberi, kita pakai theta. Reference angle, kita pakai theta prime. Okey, pada kuadran yang pertama, kita punya reference angle bersamaan dengan sudut yang diberi. Okey, kalau sudut yang diberi tu, okey, tengok contoh kuadran yang kedua. Okey, melebihi sampai kuadran yang kedua. So, reference angle kita yang ni, okey, ni 180, 90. Okey, kalau ikut logik, kita nak cari sudut yang kecil ni, 180, tolak dengan sudut yang diberi. Okey, pada kuadran yang ketiga, okey, kuadran ketiga, sudut ni, sudut yang diberi, melebihi sampai kuadran yang ketiga. Okey, kita tak boleh ambil sudut yang rapat dengan paksi paksi Y ni. Yang kita nak rapat dengan paksi X. Bukan rapat dengan paksi Y. Itu kena ingat eh. Okay. So nak cari sudut yang kecil ni. Macam mana? Okay. So maksudnya sudut yang diberi tolak dengan 180 darjah. Okay. Sudut yang diberi tolak 180 darjah. Ni nak cari reference angle. Ini tadi reference angle sama dengan 180 tolak sudut yang diberi. Di lain-lain eh, ikut logik. Fikir macam mana awak nak cari sudut yang rapat antara terminal side dengan paksi X. Bukan paksi Y eh, paksi X. Okey, pada kuadran yang keempat pula. Okey, ini 360, 270. Okey, kita nak cari sudut yang rapat dengan paksi X ni adalah kita punya reference angle. So, macam mana nak cari sudut kecil ni? Okey, 360 tolak dengan sudut yang diberi. Okey. So, itu kena faham betul-betul. Kena faham kalau as long as awak faham yang reference angle tu mesti sentiasa rapat dengan terminal side dan paksi X. Dan mudahlah untuk awak kira awak punya reference angle. Jangan keliru dengan paksi Y. Kena sentiasa refer ke paksi X. Ni, paksi X. Bukan Y ya. Eh. Ni pun paksi X. Bukan Y. Okay. Kena faham betul-betul. Okay. Kita tengok contoh. Okay. Example of reference angle. Yang pertama, determine the reference angle that corresponds to each of the following angle. Okay, sudut yang pertama, nak cari reference angle bagi 72 darjah. X, Y. Okay, 72, dia dekat sini lah. Tak lebih daripada 90 darjah. So, maksudnya dia duduk pada kuadran yang pertama. So, sudut yang diberi sama dengan 72 darjah. Okay, jadi, reference angle kita pun samalah. Sebab dia daripada terminal side dengan paksi X ni adalah 72 darjah. Okay, so, reference angle kita pun samalah 72 darjah. That's why dia tak berubah sebab dia memang sudut yang rapat dengan antara terminal side dan X axis. Okay, so itu untuk kuadran yang pertama. Itu contoh. Okay, kemudian kita tengok contoh yang kedua, 165 darjah. Okay, tengok dekat graf. Okay, setiap kali awak nak kira sudut ni, mesti lukis graf supaya awak nampak. Kalau jawab dalam kuis ke test pun, mesti lukis gambar rajah. Okay, gambar rajah lengkap. Okey, 165 darjah, dia lebih daripada 90 darjah. Tapi tak lebih daripada 80 darjah. So, dia duduk dekat kuadran yang kedua. So, lebih kurang dekat sini. Okey. Ini sudut kita. 165 darjah. Okey, so ini kita punya theta. Okey, sekarang ni. Reference angle mesti sentiasa sudut yang sentiasa rapat dengan paksi X dan nilainya kurang daripada 90 darjah. Okey, jadi macam mana nak kira kita punya reference
angle. Okay, reference angle tadi theta prime sama dengan, okay, ni tadi 180 darjah. Kalau ikut logik nak cari sudut ni, kena tolak sudut theta ni lah. Okay, so pada kuadran yang kedua nak cari reference angle 180 tolak 165 darjah. Okay, ini awak boleh congak atau tekan kalkulator sahaja, sama dengan 15 darjah. Okay, so kita punya reference angle kita kat sini sama dengan 15 darjah. Okay, so kalau awak jawab soalan yang melibatkan reference angle ni, pastikan awak lukis gambar rajah yang lengkap ni lah. Ada paksi X, paksi Y, sudut yang diberi, dan juga kalau boleh dekat reference angle ni awak letak double line macam ni. Biar jelas. Dan setiap satu sudut, sudut yang diberi dan juga reference angle, sudut rujukan kita. Okay. Dan dalam kerja pun kena tunjuk jugalah. Okay. Okay. Kita tengok contoh yang seterusnya. Kita nak cari reference angle untuk 249 darjah. Okay. Pun kita lukis gambar rajah. Ada paksi X, paksi Y. Dekat sini 180 darjah. Ni 270. So maksudnya dia lebih kurang dekat sini. Okay. So ini sudut yang diberi 249 darjah. Okay. Mana reference angle yang kita nak cari? Bawah ke atas? Ha, mesti ingat dia kena sentiasa rapat dengan paksi X. So kena ambil yang atas ni lah. Okay. So macam mana nak cari reference angle dekat sini? Okay. Ni 180. Sudut diberi 249 darjah. Okay. So nak cari reference angle sama dengan, macam mana nak cari sudut ni? Kita tahu yang sudut besar ni adalah 249. Okay. So sampai sini 180. So kita tolakkanlah. 249 darjah tolak 180 darjah. Okay. Then awak kira, akan dapat 69 darjah. Jadi reference awak, reference angle awak dekat sini adalah 69 darjah. Okay. So awak kena fikir logik lah. Macam mana nak kira kita punya reference angle. Okay, kita tengok contoh yang seterusnya. Okay, kita nak cari reference angle untuk sudut 328 darjah. Okay. Mula-mula kita lukis dia punya graf. Okay, macam biasa. Ada paksi X, ada paksi Y. Okay, 328 kat sini 270. Sini 360. So dia antara ni lah. Okay. So lebih kurang dekat sini. Okay. So ini adalah sudut yang diberi 328 darjah. Okay. Mana kita punya reference angle? Yang bawah ke atas? Ha, kena ingat. Dia sentiasa rapat ke paksi X. So yang atas ni lah. Ha, macam mana nak cari dia punya sudut ni? Awak kena fikir. Ha, macam mana nak cari kita punya reference angle? Okay, sudut ni kita tahu 328 darjah. Okay, so kalau kita lengkapkan sampai sini adalah 360 darjah. So nak cari reference angle, kita tolakkanlah. 360 tolak 328 darjah. So dekat sini 32 darjah. So kita tahulah kita punya reference angle adalah 32 darjah. Okay. So itu tadi contoh untuk
untuk cari reference angle bagi keempat-empat kuadran. Okay. So, awak kena tahulah kalau diberi sudut pada kuadran yang pertama, kedua, ketiga atau keempat, kena tahu macam mana nak cari dia punya reference angle. So, tips dia yang pertama tadi, awak kena ingatlah reference angle ini adalah sudut yang sentiasa rapat antara terminal side dan juga paksi X, bukan paksi Y. Itu yang awak perlu betul-betul ingat. Ha, banyak kali betul saya cakap. Okay, kena betul-betul ingat. Okay, sekarang kita nak tengok sign for trigonometric functions for any angles on quadrant 1, 2, 3 and 4. Okay, awak kena tahu untuk setiap kuadran ni, dia ada positif dan negatif sign. Okay, ni kena hafal. Okay, contoh dekat sini. Pada kuadran yang pertama, awak kena tahu ketiga-tiga trigo function ni bernilai positif. Okay, pada kuadran yang kedua, hanya sign sahaja yang positif. Kuadran yang ketiga, tan sahaja yang positif. Pada kuadran yang keempat, cos sahaja yang positif. Okay, so ini memang kena betul-betul ingat. Ha, terpulanglah dekat awak nak ingat macam mana. Okay, dekat sini dia bagi contoh awak boleh hafal smart trigo class. Okay, A for all. Maksudnya all trigo functions positif pada kuadran yang pertama. Kuadran yang kedua ni smart. So, maksudnya hanya sign sahaja yang positif. Okay. Pada kuadran yang ketiga, trigo. Trigo T. Maksudnya tan sahaja yang positif. Pada kuadran yang keempat, kita ingat class C ni. So, maksudnya cos sahaja yang positif. Okay. Terpulang dekat awak nak ingat macam mana. Ha, macam saya dulu dekat sekolah, saya ingat S, S, T, K je senang. Ha, S ni semua. S ni sign, T untuk tan dan K untuk cos. Ha, yang penting ingat apa-apa ayat awak boleh cipta sendiri yang yang senang atau mudah untuk awak ingat. Okay. So dekat sini dia just nyatakan balik lah. Untuk kuadran yang pertama semua positif. Okay. Kuadran yang kedua hanya sign sahaja yang positif. Cosec kenapa positif? Sebab dia 1 per sin kalau awak ingat lagi. Okay. Kemudian kuadran yang ketiga, tan sahaja yang positif. Ini cot. Cot positif. Kenapa? Sebab dia 1 per tan. Okay. Kemudian pada kuadran yang keempat, cos sahaja yang positif. Sec kenapa positif? Sebab dia 1 per cos theta. Okay. So, sign for trigonometric functions for any angles on quadrant 1, 2, 3 and 4. Kena hafal. Kena ingat. Terpulang dekat awak nak pakai ayat apa. Nak pakai huruf apa. Yang penting, ingat. Okay. Kemudian, baru kita boleh sambung untuk pengiraan trigo functions on any quadrant. Okey, seterusnya kita akan cari nilai-nilai bagi trigo functions yang melibatkan kuadran 1, 2, 3 dan 4. Okey, kita tengok contoh. Okey, contoh yang pertama, okay, find the value of the following. Okey, kita nak cari nilai bagi sin 150 darjah. Okey, kalau kes macam ni, kita tak boleh terus direct tekan calculator sahaja. Okey, yang pertama, apa yang perlu kita buat adalah untuk mencari reference angle bagi sudut yang diberi. Okey, so untuk 150 darjah, okey, kita tengok dekat atas graf X, Y. Okay. So, dia duduk lebih kurang dekat sini. 150 darjah. So, kira ini kita punya theta lah. Okay, kena cari dia punya reference angle terlebih
dahulu. Okey, cari reference angle dia. Okey, reference angle kita sama dengan 180 tolak 150 darjah. So, sama dengan 30 darjah. Okey, so reference angle kita sama dengan 30 darjah. Okey, dan kena ingat pada kuadran yang kedua, sin bernilai positif eh. Itu kena ingat. Okey. Okey, cara nak kira dia dekat sini. Okey, sin 150 darjah bersamaan dengan sin okey, positif. Okey, sebab dia duduk pada kuadran yang kedua. So, positif kat sini. Ni tadi kita dah kira dia punya reference angle. Okey, reference angle yang kita nak kira. Tolak 150 darjah. Okey, so sama dengan positif sin 30. So, nilai ini yang kita nak cari. Okey, then tekan calculator. Sin 30. Okey, dan daripada situ kita dapatlah jawapan kita 1/2 atau 0.5. Okey, bila dapat soalan yang melibatkan untuk cari value trigo functions yang melibatkan sudut-sudut bagi kuadran 1, 2, 3, 4, kena tentukanlah pada certain-certain kuadran tu trigo function kita tu positif atau negatif. Okey, kemudian kena cari dia punya reference angle jugalah. Okey, dah dapat reference angle ni tadi, baru kita masukkan dia dekat dalam equation trigo kita ni tadi. Okey, dan tekan calculator macam biasalah, then awak akan dapat dia punya jawapan. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Okey, sin 210 darjah. Okey, so macam biasalah, 210 ni jangan terus tekan calculator. Yang pertama, kita kena lukis dia punya graf. X, Y. Okey, 210 dekat sini. Sini 180. So, dia lebih kurang dekat sini lah. Okey. So, kita nak cari ini sudut 210 darjah. Kita nak cari kita punya reference angle. Reference angle tadi sama dengan, okay, kalau dekat sini kita nak cari reference angle 210 darjah, kena tolakkan dengan 180. Ini 180. Baru kita dapat sudut yang bawah ni. 180. Okay, so kita akan dapat 30 darjah. Okay, so 30 ni, sebelum awak masukkan dalam trigo function ni, tengok dekat kuadran yang keberapa ni. So, ini adalah kuadran yang ketiga. Sin pada kuadran yang ketiga bernilai negatif. Itu kena ingat. Okay. Dan baru awak masukkan dekat dalam kita punya pengiraan ni, negatif sin. Kena ada nilai negatif sebab dia duduk dekat kuadran yang ketiga. Kena ingat eh. Sebelum ni yang pertama, kuadran pertama semua positif. Yang kedua sin positif. Yang ketiga tan positif. Dan yang keempat cos positif. Okey, so pada kuadran yang ketiga tan sahaja yang positif. Jadi sin kalau duduk pada kuadran yang ketiga, so dia negatif lah. So that's why dekat sini kena letak negatif. So negatif, nak tulis 30 darjah terus boleh. Atau kalau awak nak tunjuk calculation dekat sini 210 tolak 180 pun boleh. Okey, katalah saya tulis. Okey, negatif sin 30. Okey, so negatif ni kekal dekat sini. Okey, then awak tekan calculator sin 30 sama dengan 1/2. Okey, so jawapan akhir kita boleh jadi negatif 0.5 jugalah. Okey. So pentingnya awak tahu yang pertama tadi cari reference angle. Okey, lepas tu yang kedua kena
pandai tentukan sama ada trigo function tu positif atau negatif pada certain-certain quadrant. Okay, kita tengok contoh yang seterusnya. Okay, tan 300 darjah. Okay, kita tengok dekat atas gambar aja. X, Y. Okay, 300 darjah. So, agak-agak dekat sini. 300 darjah. Okay, yang pertama. Ni tak boleh terus tekan calculator. Kena cari dia punya reference angle. Okay, ingat mesti yang rapat dengan paksi X. Okay, reference angle. Calculation ni awak tunjuk sekali lah. Okay. Reference angle sama dengan. Okay, macam mana nak cari sudut ni, kecil ni. So, 360 tolakkan dengan 300 ni lah. Okay. 360 darjah tolak 300. So, kita dapat sudut yang kecil ni. 60 darjah. Okay. Sudut 60 darjah ni adalah kita punya reference angle yang kita boleh masukkan dalam kita punya function ni, pengiraan ni. Okay, so sama dengan. Okay, sebelum tu kena check tan pada kuadran yang keempat ni positif ke negatif. Tadi all sin tan cos. Okay, so maksudnya tan pada kuadran yang keempat negatif. So kena letak negatif dekat depan ni. Negatif tan. Okay, lepas tu tadi kita kira dia punya reference angle kan. 360 tolak 300. So, sama dengan negatif tan 60 darjah. Okay, then tekan calculator. Negatif ada dekat depan ni. Tan 60 sama dengan punca kuasa 3. Atau nak tukar kepada perpuluhan pun boleh. Negatif 1.732. Okay, so itulah jawapan dia tadi. Negatif 1.732 pun sama step dia. Bila dapat satu-satu trigo function yang degree belakang dia melebihi 90 darjah, awak kena cari dia punya reference angle terlebih dahululah. Okay, dah cari, dah kira, baru masukkan dalam awak punya formula trigo function ni. Okay, then boleh tekan calculator macam biasa. Cumanya kena ingat, kena tentukan dia positif atau negatif berdasarkan kedudukan dia dekat mana, kuadran yang mana. Okay, okay, contoh yang seterusnya. Okay, kita tengok cos negatif 160 pula. Okay, sebelum ni saya dah tunjuk dekat awak pasal coterminal angle. Okay, kalau dia bagi awak nilai negatif, yang pertama sekali kena cari dia punya nilai positif. Okay, 160 ni. Okay, kalau kira daripada bawah, kalau lengkap sampai ke sini 180. Okay, so dia lebih kurang dekat sini. Okay, sudut yang diberi ni adalah negatif 160. Dia negatif sebab kita baca dia daripada bawah arah putaran jam. Okay, so sekarang kena cari dia punya coterminal angles yang positif. Okay, macam mana nak dapatkan sudut atas tu? Okay, nak dapatkan kita punya coterminal angle sama dengan 360. Kita tolakkan je lah dengan 160 ni tadi. Sama dengan 200. Okay, 200. Okay, so sudut atas ni adalah 200 darjah. Tapi 200 ni belum boleh masuk dalam formula ni lagi. Belum boleh masuk dalam function trigon lagi. Kita kena dapatkan dia punya reference angle pula. Okay, so nak cari ni. Reference angle.
Okey, reference angle sama dengan 200. Kita tolakkan dengan 180. So, sama dengan 20 darjah. Okey, dah dapat reference angle. Baru kita boleh masukkan dekat dalam equation ni. Ni tadi kalau awak faham nak dapatkan dia punya reference angle ni, nak tolak terus 180 dengan 160 ni pun boleh. Cumanya saya nak ingatkan awak balik pasal konsep coterminal angle. Okay, so boleh gunakan cara ni juga. Cari dia punya coterminal angle dulu dan baru kita cari dia punya reference angle supaya awak lebih faham dan lebih ingat lah. Okay, so cos. Cos pada kuadran yang ketiga ni all sin tan cos. Cos pada kuadran yang ketiga. Pada kuadran yang ketiga, tan sahaja yang positif. So cos kalau duduk dekat kuadran yang ketiga, negatif jugalah. Negatif cos k. Ni tadi reference angle kita dah kira 20 darjah. Okay, so nilai negatif kekal, kita tekan kalkulator, cos 20 sama dengan 0.9397. Okay. Okay, so ni tadi contoh yang keempat berkaitan trigonal functions dan juga sudut yang berada di certain-certain quadrant. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay. Kena ingatlah. Okay. Yang pertama, cari dia punya reference angle. Kalau sudut dia lebih daripada 90 darjah. Okay. Kemudian, yang kedua, kena tengok kita punya trigonal function pada kuadran tersebut positif atau negatif. Itu dua perkara yang awak perlu ingatlah untuk masalah trigonal function yang melibatkan sudut pada kuadran 1, 2, 3 dan 4. Okay, so itu tadi beberapa contoh yang saya dah tunjukkan. Okay, kita akan bertemu lagi dalam video akan datang di mana saya akan membincangkan penyelesaian bagi trigonal functions yang melibatkan trigonometric identities, double angle formulas dan compound angle formula. Okay, so sehingga bertemu lagi dalam video yang akan datang. Terima kasih dan saya harap awak boleh selesaikan semua latihan yang ada di dalam buku. Dalam buku tu pun ada contoh-contoh lain yang lebih banyak lah. Awak boleh rujuk dekat situ. Okay, sebelum awak siapkan semua exercise yang telah disertakan di dalam buku tersebut. Okay, so sehingga bertemu lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua.